Anak bungsu daripada 6 orang adik-beradik ini merupakan buah hati kepada pasangan Encik Muhammad Andri bin Cik Dah dan Puan Ruslaila binti Abdul Rashid. Beliau menjengah ke dunia pada 14 Mac 2010 di Pusat Perubatan An-Nisa. Pegiat aktif dan cergas dalam bidang sukan, tidak hairanlah beliau terpilih dalam sukan bola baling dalam pelbagai peringkat. Bertitik tolak sebagai Johan MSSDKB bawah 12 tahun pada 2022, beliau mewakili Kota Baru ke MSSK. Lebih membanggakan lagi, beliau terpilih mewakili Kelantan ke MSSM yang berlangsung di Pasir Mas Kelantan. Sebagai menghargai segala jasa beliau, kita nobatkan...